Baiklah, Aude. Alhamdulillah kita kembali bersama di Rampai Pagi. Seperti biasa, Aude bersama dengan kami dari awal 7.20 minit pagi sebentar tadi dan kita akan bersama sehingga pada pukul 10 pagi ini nanti. Dan untuk perkongsian kita pada pagi ini, kita akan bersama dengan satu segmen Hiwar Tarbiyah, Ya? Sarina ya. Ya, jadi pada hmm. pagi ini kita akan membawakan satu topik mencipta perubahan positif sesuai ya di awal tahun masih lagi berada di hmm. minggu pertama tapi lebih kepada uh, pendidikan masa depan. Alhamdulillah pagi ini dalam segmen Hiwar Tarbiah kami hadirkan Yang Mulia Profesor Madia Dr. Muhammad Syahril Ahmad Razimi, hmm. pengarah Pusat Pengajian Siswaza College University Pegunungan Ukama Seri Begawan Brunei Darussalam. Kita terus sapa tetamu kita. Ya, yeah. Assalamualaikum Prof. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat so, pagi dan apa khabar untuk pagi ini? Alhamdulillah, terima kasih banyak kerana menjemput pada sesi rampai pagi pada pagi ini. Kami rasa tidak terlewat untuk kami turut sama mengucapkan dirampai pagi, selamat menyambut tahun baru Masihi 2023 ya. Lagi kita, Baik, tahun baru kelazimannya tu masing-masing akan memperbincangkan semangat baru azam, azam baru hmm. resolusi daripada tahun lepas yang diambil pengajarannya dan memperbaikinya pada tahun ini hmm. tapi hari ini kita cuba untuk memperbincangkan dalam aspek pendidikan pula pendidikan masa depan kita boleh terus saja mengajukan soalan kepada Yang Mulia Profesor mungkin Yang Mulia Profesor boleh menerangkan berkenaan dengan tajuk perbincangan yang akan kita bawakan pagi ini silakan Okay, bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Terima kasih kepada Yang Mulia Hajah DJ yang ceria pada pagi ini berada pada tahun 2026 dan uh, Alhamdulillah syukur kita ni rafaatkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kita ni peluang lagi untuk hidup peluang lagi untuk menambahkan amal kebaikan amal kebajikan mm -hmm. dan insya-Allah dengan peluang yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala ini akan meningkatkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala baik aa, saya terus kepada tajuk perbincangan kita pada pagi ini mm -hmm. Dan insya Allah pada pagi ini kita melihat saya cuba untuk mengupas sedikit sebanyak tentang tajuk, berkenaan tentang mencipta perubahan positif, mm -hmm. pengindikan masa depan. Berdasarkan tajuk ini, kalau kita lihat sebagai umat manusia, sebagai hamba Allah yang jadikan di muka bumi Allah ini, kita ni perlu mempunyai satu azam, yeah. ataupun mempunyai satu tekad mm -hmm. dan Sesuatu minda untuk kita berubah kepada sesuatu yang lebih baik. Ini selaras dengan firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Ar-Ra'd ayat ke-11. Yang saya petik ayatnya panjang, saya petik ayat yang cukup penting untuk kita bincangkan pada pagi ini, hmm. iaitu innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala takkan merubah nasib sesuatu kaum sehingga mana kaum tersebut merubah nasib mereka sendiri. Maka daripada firman Allah Subhanahu Wa Taala ini, boleh kita ambil sesuatu istifadah. Uh -huh. Boleh kita ambil suatu pandangan ataupun suatu tindakan. Bagaimana sebagai umat manusia sebagai kita ni diberikan peluang oleh Allah Subhanahu Wa Taala ini perlu membuat perubahan. Yeah. Dan perubahan yang bagaimana yang kita mahukan dalam kehidupan kita ni? Mm -hmm. Dalam konteks kita bercakap tentang pendidikan masa depan. Mm -hmm. Maka dengan itu kita perlu mempunyai suatu minda untuk melakukan penciptaan, mencipta. Kalau kita lihat di segi kamus Dewan, kamus Dewan bahasa dan pustaka. Ya. Yeah perkataan mencipta itu ialah sesuatu proses ataupun satu kaedah di mana daripada perkara yang tiada membawa kepada perkara yang ada. Mhm. Mm ataupun perkara tersebut melibatkan penambahbaikan evolusi. Kita buat revolusi. Yeah. Kita buat sesuatu perkara yang boleh menambahkan nilai, mm -hmm. meningkatkan kualiti, meningkatkan taraf mm -hmm. yang ada pada sesuatu perkara yang kita bincang. Cuma soalnya ialah bagaimana penciptaan dan juga bagaimana kita membuat evolusi uh -huh. dan bagaimana kita membuat penambahbaikan itu perlu berlaku okay. berlakunya secara perubahan yang positif. Uh -huh. ha, itu uh -huh. yang agak susah sebenarnya untuk kita berhadapan dengan tahun 2026 ini yang sangat mencabar Benar. dan bagaimana kita nak berubah daripada apa yang telah kita Berolehi pengalaman dan juga apa yang telah kita lalui ya, sebelum, dengan cabaran pada tahun 2025 sebelum, ya. kita nak bergerak ke arah 2026 ini. Hmm. Maka sudah tentu kita memerlukan persediaan secara azamnya untuk berubah, untuk mengalihkan sesuatu perkara yang kita buat sebelum ini yang kurang baik kepada yang lebih baik dan hmm. memerlukan kepada Positivisme secara positif. positif. Maknanya positif itu bermaksud kita memikirkan satu perkara sekiranya sesuatu itu datang dalam bentuk cabaran, mm -hmm. kita anggap cabaran sebagai satu peluang untuk kita menambah baik kehidupan kita pada masa akan datang. Mm -hmm. Dan kita ini memang tahu dalam konteks pendidikan masa depan ini yeah. kita berhadapan dengan pelbagai. Apa ni revolusi dalam teknologi yeah. dengan intelektual intelijennya, dengan AI, AI. dengan mm -hmm. VR, mm -hmm. virtual reality yeah. dengan pelbagai lagi macam-macam um, media-media -macam sosial dan komponen. sebagainya mm -hmm. sangat galak pada waktu ini Benar. sangat memberikan kesan yang sangat besar dalam yeah. kita untuk merubah diri kita supaya kita boleh mencipta sesuatu perkara yang baik pada masa akan depan. Mana mm. pendidikan masa depan ini kita dah tak boleh lagi berada pada Ruang lingkup ataupun pada kita punya uh, pemikiran dulu. kita, kebiasaan yang mm -hmm. kita kita cuba untuk merubah. Tapi perubahan kita itu perlu mengikut lunas-lunas dan Masalah. juga mengikut apa yang diselaraskan oleh Al-Quran dan juga Al-Sunnah. Mm. Maka itulah kita memerlukan sesuatu anjakkan, sesuatu tindakan, mm -hmm. satu pemikiran yang clear yang jelas ya. apa yang kita nak capai pada 2026 ini insyaallah ya dan saya percaya juga perubahan uh -huh. ini perlu dilihat ataupun perlu dilakukan oleh pelbagai uh, dari pelbagai perspektif Mungkin uh -huh. dapat diterangkan bagaimana dari segi perubahan yang boleh kita buat dalam konteks pendidikan masa depan ya. saya boleh bahagikan perubahan itu kepada empat segmen atau empat kategori pertama uh -huh. sekali ialah basic sekali dalam perubahan itu perubahannya positif itu perlu dilakukan peringkat dalaman iaitu peringkat individu diri sendiri diri sendiri Aa. ha diri sendiri itu perlu berubah dan selepas kita berubah diri sendiri tersebut uh -huh. maka kita berubah ke arah untuk memberikan penambahbaikan dari segi aspek sosial dan juga kemasyarakatan uh -huh. di situ adanya aspek komuniti kita ni yeah. daripada aspek keluarga daripada aspek masyarakat yeah. uh -huh. dan semua itu memerlukan kepada Sesuatu perubahan yang baik yang di mana boleh diambil pengajaran dan boleh diambil sesuatu perkara yang boleh meningkatkan lagi kualiti hidup kita ni hmm. dalam pada masa akan datang. Memberi manfaat. Ya, yang ketiga ialah perubahan ataupun konteks yang perlu dibuat perubahan ialah yang melibatkan tentang nilai sistem nilai itu jarang orang memberikan penekanan pada sistem nilai kerana nilai itu dilihat sebagai satu perkara yang boleh menambah yang boleh memanfaatkan dengan apa yang kita pelajari. Sebagai contoh, sebagai contoh. Kita mempelajari tentang sesuatu perkara, berkenaan tentang sesuatu ilmu. Maka ilmu itu dipelajari, tetapi bagaimana ilmu tersebut boleh memberi nilai kepada diri seseorang dan juga diri masyarakat tersebut. Dan yang keempat saya sebutkan tadi ialah sesuatu yang melibatkan kepada kesejahteraan dari segi apa yang boleh berlaku uhum. di mana bila mana kita boleh membuat perubahan yang positif uhum. maka perkara itu akan menyebabkan kita akan bergerak daripada satu keadaan kepada satu keadaan yang lain. Hmm. hmm. Jadi sebetulnya ada empat perubahan yang ya. perlu dilihat juga ya, profesor ya. Dan kalau kita melihat pada zaman sekarang ini antara uh, pendidikan ataupun perubahan dari segi pendidikan itu perlu ke arah yang positif. Dan hmm. apa antara komponen yang uh, dapat a uh, ketani kupas bersama dengan profesor pada pagi ini silakan. Baik, sungguh baik soalan tu. Alhamdulillah. Hmm. Okey. Sebab secara asasnya banyak komponen-komponen komponen yang boleh kita lihat dalam kita nak buat satu perubahan secara positif. Yeah. Di antaranya ialah seseorang itu perlu mempunyai kesedaran diri. Yeah. Dia mempunyai kesedaran diri. Kalau kita ni tidak diberikan kesedaran, tidak diberikan ransangan, mm -hmm. tidak diberikan ilmu, mm -hmm. tidak diberikan sesuatu... Aa, apa ni sesuatu benda yang boleh insting dia boleh mm -mm. menyuntik Naluri. diri dia uh -huh. nalurinya itu uh -huh. untuk membuat perubahan uh -huh. maka tidak akan ada perubahan yang boleh berlaku bukan ya. bergantung pada hidayahnya oh bukan pada <laughs> hidayah kalau walaupun kita mahu, ni walaupun kita ni setiap hari memohon hidayah daripada Allah Subhanahuwataala tapi kalau tidak ada kesedaran aa, kalau tidak mahu, dia tidak ada kesedaran dia tidak akan memang, ke mana bang uh -huh. dia akan jadi sesuatu benda yang sangat stagnant saya uh -huh. saya beri satu contoh bagaimana kita ini selalu membuat kerja secara rutin. Yeah. So, rutin yang kita buat tu, bagaimana kita menambah baik dengan cara kita melihat Menubah. kepada apa, apa apa bentuk strategi yang boleh kita buat supaya mm. benda itu akan nampak ada perubahan daripada satu masa kepada satu masa ada yang lain. Ada baik. dinamikanya. Ada yeah. dinamikanya itu. Itu yang susah. Kadang-kadang seseorang itu dia reluctant, dia macam dia tak Terbiasa. mahu berubah, sebab dia rasa perubahan itu cukup menyakitkan. <tuk> Sampai sedarlah tu. Sedangkan kalau kita lihat, kita membuat perubahan walau sekecil mana pun perubahan tersebut, ia bakal menambah warna. Yeah. dalam kita. Tapi maksudnya perubahan yang kita mahukan adalah yang baik-baik saja. -baik yang sahaja. baik. Yeah. Itu sebabnya saya memilih supaya kita ini sentiasa positif dengan <tuk> apa saja dugaan dan juga masalah yang kita hadapi kita ni sering menghadapi masalah dan dugaan melihat kepada sesuatu benda yang tidak baik berlaku pada diri kita ni. Ah uh -huh. ha, dan pada konteks kita mendidik, proses pendidikan itu bila kita berhadapan dengan segala dugaan dan cabaran, anggaplah sebagai satu benda peluang untuk kita menambah baik pada kualiti hidup kita pada masa akan datang. Uh -huh. Okey, yang kedua ialah ilmu dan kefahaman. Uh -huh. Maka pada tahun 2026 ni untuk sahabat-sahabat dan uh -huh. juga untuk yang berada di luar sana letakkan satu azam untuk didik diri kita ni supaya kita boleh mempelajari sebanyak mana ilmu yang yang sesuai untuk kita ni untuk bergerak ke arah kebaikan. Yeah. Dalam konteks mm. pendidikan kan, konteks pendidikan masa hadapan. Luas. Kita tak boleh elak jadi kita ni untuk belajar tentang sistem, tentang mm -hmm. bagaimana AI dan sebagainya. Kami di Kupu HB sebagai contohnya mm -hmm. berhadapan dengan pengajaran-pengajaran dan juga dalam kurikulum-kurikulum yang ada pada hari ini. Yeah. Tidaklah tidak bukan kami terpaksa untuk menselarikan, mensejajarkan dengan, dengan, dengan apa yang berlaku zaman. pada pada masa, masa ini. Masa ini. Mm -hmm. So pelajar sekarang dia lebih advance yeah. dia tahu. Yeah. So sejarah zaman kita ni dulu tidak didedahkan dengan benda ini, kita perlu kena cope cepat untuk kita bersedia dengan perubahan ini tetapi pada masa sama dengan pengalaman dengan apa yang kita ada ini, kita membantu pelajar mana yang baik mana yang tidak baik mm -hmm. supaya sentiasa dibimbing sentiasa hmm. diberikan panduan hmm. supaya pelajar tidak tersasar yeah. dan akhirnya dia tahu yang mana baik yang mana tidak baik. Mmm. Sebab so, sana kita melihat perlu ada niat yang betul. Ya, yeah, hmm. dan juga perlu juga mempunyai niat yang betul. Mengapa okay. kita ni belajar? Hmm. Mengapa kita ni membuat perubahan? Hmm. Mengapa kita perlu ada positivism dalam pemikiran kita ni? Tindakan kita itu perlu positif. Jarang sekali bila kita ni berhadapan dengan masalah, kita letakkan masalah tu kepada orang lain. Ya. Yeah. Sedangkan masalah itu diberikan kepada kita ini ada sebab dan mm -hmm. ada sesuatu hikmah yang cukup besar yang perlu kita ambil dia sebagai satu cara untuk meningkatkan kualiti hidup kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. end of the day dia akan pergi kepada Diri. untuk mendapatkan keredaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi di sana kita melihat bukan hanya cukup sekadar niat yang mm. betul tetapi yeah. secara individu ataupun secara berkelompok itu orang perlu ada Pemikiran terbuka, ya. ha, minda yang terbuka, yang terbuka betul. Mm -hmm. Jangan kita letakkan satu sekatan kepada minda kita ini untuk mm -hmm. berubah. Kadang-kadang perubahan itu dilakukan oleh orang yang berada di sekeliling kita. Benar. Ya, dilakukan pada orang sini. Tapi kita yang berada dalam satu entiti, satu unit dalam satu perubahan itu, adakah kita hanya boleh melihat saja? Mm -hmm tidak hmm. mahu menjadi sebahagian daripada peserta daripada ahli yang juga ingin melakukan kepada perubahan. Hmm. Ha itu sebabnya kami di Kupu SB hmm. alhamdulillah banyak perubahan yang telah berlaku dan alhamdulillah, alhamdulillah. boleh dilihat dari segi apa yang telah dilakukan. Apa yang berlaku kita nak bawa pendidikan yang ada di Brunei Darussalam ialah satu pendidikan yang berkualiti, hmm. yang berkesan, yang bersistematik pendidikan yang boleh mendapatkan nilai yang sangat besar mm -hmm. untuk kepada semua masyarakat. Jadi sokongan yang, maksudnya. Ya, kan? sokongan itu yang sangat kuat yang kita mahukan untuk melihat kepada sistem pendidikan Islam kita ini berlaku dalam keadaan yang baik InsyaAllah Jadi dalam hal ini Prof, saya percaya juga Sebelum adanya penilaian dan juga Penambahbaikan dilakukan pada Setiap usaha perubahan Yang ingin dilakukan itu, sebelum kita ini dapat Melihat optimisme dan juga Hikmah daripada setiap perubahan itu Saya percaya di sini yang lebih berat adalah Konsistensi Justine. Ataupun yeah. istiqamah, pandangan Prof sendiri bagaimana? Betul uh, Salah satu daripada perkara yang berat Untuk kita lakukan Aku bila kita lakukan satu perkara itu ialah untuk memastikan dia konsisten, konsisten uh -huh. dia istiqamah, uh -huh. dia berlaku dengan cara yang berterusan uh -huh. dan berterusan per itu dilakukan sehingga dia boleh menjadi sesuatu kelaziman, yeah. dia boleh menjadikan sesuatu rutin. Bukan senang eh? yang mulai hajar untuk kita sebagai contoh nak mewujudkan jadi kita ni bagaimana selama ini kalau kita Uh, mohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala kita berdoa dalam kita bermunajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala selepas solat tapi berapa ramai di kalangan kita ni untuk melakukan perubahan yang positif untuk mendidik hati dengan mengamalkan perkara-perkara sunat yang telah dianjurkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebagai contoh solat tahajud hmm. solat tahajud masya-Allah bagi orang alam. yang belum mula yeah. memang susah tapi bila dah mula Masya dia akan diuji Mm -hmm. So bagaimana dia nak pastikan bahawa solat hajat itu akan menjadi satu istiqamah dilakukan mm -hmm. dalam kehidupan kita. Mm -hmm. Tak perlu terlalu besar tapi kecil tetapi lakukan dengan cara yang istiqamah. So sama jugalah macam kita bercakap tentang pendidikan masa depan. Dia memerlukan kepada kita ni dengan apa komponen-komponen yang kita sebutkan tadi. Mm -hmm. Dia memerlukan kepada kita ni untuk terus bergerak dan minda yang terbuka dan juga kita mempunyai sokongan supporting persekitaran yang baik. Insyaallah proses untuk kita ini pergi ke arah perubahan itu akan nampak diketarikan dengan jelas. Mm. So kadang-kadang kita juga perlu sokbah kita perlu bersahabat mm. dengan orang-orang yang mempunyai hal tuju yang sama mm. dalam keadaan itu. Dan kita juga jangan ketinggalan untuk membawa bersama-sama dari segi komuniti kita ke arah apa perubahan positif yang kita nak. Capai pada masa akan itu. Hmm. Keringat saya akan satu kata-kata inspirasi daripada hmm. rakan Syarizan. ya. Sesuatu yang sukar yang membawa kebaikan jika dilakukan secara berulang, ia akan pasti men, apa ni mendatangkan keseronokan yeah. dan pasti akan dapat membawa manfaat kepada masing-masing yeah. mm. uh, diri ya. Mm. Dan dalam hal ini saya percaya juga Prof bukan sesuatu yang senang untuk hanya dilisankan, pernah mm. yeah. bertindak-tindakan untuk memulakan ya. Yeah. Uh, yeah. Sebab itu dalam Hal ini seperti yang Prof nyatakan ling sokongan lingkungan itu penting hmm. persekitaran. rana hmm. ah, barulah kita ni boleh menilai menilai itu orang tidak mencukupi uh, satu dua hari ataupun tiga puluh hari ataupun empat puluh hari hmm. Hmm. kita betul, lihat betul. dulu ada jadual waktu yang kita ni peruntukkan kerana ah, betul, betul. seperti yang Ustaz uh, Profesyen nyatakan juga contoh setahajuta bandar hmm. ah, mungkin untuk permulaan itu mata mamai masih ha. Ah. <laughs> Esok harinya seperti kemalam hujan dia nyaman sembang tidur tapi itulah antara cabaran. Yeah, yang betul, betul, betul Perlu kekuatan hati, -hati ha? untuk <laughs> Kalau Sebab mana nak buat satu perubahan memang satu benda yang menyakitkan dan satu benda hmm. yang kita tak pernah buat ba. Hmm. Kita nak buat satu benda tu supaya menjadi satu kelaziman. Hmm. Dan memang susah. Dia memerlukan kepada pengorbanan. Diri sendiri Diri memikirkan sendiri. orang sekeliling dan Dan kita kena dan nampak bahawa bila nak melakukan sesuatu perubahan, kita lihat apa yang kita nak letakkan dalam hati kita ni. Mm. Kita nak bahawa, aku indak mahu lagi melihat 2025 meninggalkan tahun yang dulu. Bila masuk 2026, perkara yang sama juga berlaku. Menang. Dia jadi macam stereotip. Yeah. Dia yeah. macam berlaku macam tu. Ada pattern-pattern ah, gitu. Pattern Maksudnya, mm. apa yang aku dah buat bila muhasabah jadi, apa yang aku dapat dalam mm. keadaan buat aa, sesuatu pada tahun 2025. Bila kita buat cross and check, kita buat muhasabah, nothing different mm. daripada tahun 2025. Itu yang kita nak. Positivism itu sangat penting. Kita berubah, mm. kita mencipta sesuatu perubahan itu dan akhirnya Pendidikan kita pada masa akan datang akan berubah daripada sikit ke sikit insyaallah. Yeah. Ya. Baik untuk soalan terakhir bang Mungkin ya? kita yeah. dalam berbagai masa ini jika sure. kita ingin um, bertanya kepada profesor mungkin ada kesimpulannya yeah. untuk uh, tajuk yang kita bincangkan pada pagi ini. Okay, mm -hmm. Alhamdulillah. So banyak kita bincangkan mm -hmm. walaupun masa agak mencumburu kita pada pagi ini. Ah ini saya simpulkan bahawa perbincangan tajuk kita pada hari ini ialah berkehendakkan kepada kita ni untuk berubah ke arah pemikiran dulu eh mm -hmm. kita ubah fikiran kita ke arah yang positif kemudian kita bergerak membuat satu tindakan yang positif mm -hmm. dan pastikan tindakan yang kita buat tu secara positif itu akan akhirnya dapat dibuat secara konsisten mm -hmm. dan insya-Allah saya percaya dengan perubahan ini akan meningkatkan kualiti hidup akan menambahkan nilai dan juga akan memberikan kebaikan dalam kita untuk mencari keredaan kepada Allah Subhanahu Amin. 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 Alhamdulillah. Ya. Jadi dalam konteks pendidikan tidak secara langsung kita ni uh, bincangkan dan ini lebih Ataupun suka juga untuk kita mengingatkan kepada. Bukan hanya untuk diri sendiri ni Ramizah. Yeah. Yeah. Tapi itulah golongan pelajar. Yeah. Kerana yeah. mereka ini yang perlu sentiasa dididik dan dibimbing. Mm -hmm. Kerana mereka lah juga bakal membentuk masa depan Brunei Darussalam. Di masa akan datang Amin. juga ya. Semoga ya. negara kita ni akan terus dilimpahi dengan rahmah. Amin. Keberkahan dan juga kemakmuran. Amin Allah Ya taala. Terima kasih Yang Muda Profesor. Atas uh, apa ni hujah-hujah dan juga perkongsian Masalah. ilmu ya, yang dibawakan pada hari ini. Kita akan jumpa lagi dengan kesempatan. Terima oh, kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.